I run out to watch stomach and going on very hard. In there. No more to have a two more quanaka, Changa. I have a long quanaka. Tataki, Tilatin, Yaga. I've been there. And over there, come, but you do, can't you go it? Over there, come, but Osivan, I want to get a Changa miniature. Osimanga, I get a taka, Kichikamo, Kerenega, I have a coru. Yamasuka, Kanchianga Tiana, Okobeka, Changa Tiaoga, and Timatu was such a water chinda. No, Sibatuya. Abang tu mana aku kandis macam ni, orang lain tu tengok melayang ayam aku luar. Ni orang bali ke tanda ke bukan ke tanda? Ikan apa nak iok apa korang orang nyaro? Ah, ikan ni kan? Ikan rangus mana? Bukan mai, mai kan tu mana? Boleh jual jual ke tanda? Ikan ni kan? Senagian. Kasikian macam. Tangan itu dia punya buah kerana kesi dia kau mondi korang nak itu buah kerana. Ikan saya senang ke atas ke bukan atau apa? Yang toki bawa, bawa kerana aku cakap, aku cakap ini aku cakap tu orang besar. Muka aku, ada cakap kondos. Wah nega siapa nak kini aku boleh ni sih. Noko urawa antara besar, cakap aku sih noko kau ni cerita dia bantu bapanya normal. Nanya nanya ni aku orang mesti kau. Iga mana yang aku cakap saya kau. Nak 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 kira siapa ni kira? Kira yang kau tu, ningkui kira kini kau ni. Ukut tiga kau, dan cincin cincin kau pun. Kau ni kasi, ni kau sini ya. Ojo kau pun. Iga tanda. Naga na, naga na nasi. Kita nak apa? Ah, apa kerja kerja? Kamu pergi bermain ni, ni bermain ni, boleh. Tapi ikan sini ni ada, mungkin ada perlu kasi. Okay, esoknya coba ringan. Ni nak kira kira nama muliki, angkonya. Nama yang angin coklat tengah nama angin. Ni baru musa cium. Eh, kau nunggu tak kiki, engkau tak kiki musa cium. Baca eh.